Hai, Assalamualaikum. So, I'm not sure hampa aware ke tak yang I dah ada my own TV show yang dipanggil City Aware. City Aware? Hampa aware tak? City Aware. Setiap Selasa pukul 7:30 petang hanya di Astro Oasis 106. Sempat lagi promote tu. Okay, basically City Aware ni dulu masa producer approach I, I tak mau tau. I tak mau sebab dia akan makan cuti tahunan I banyak. Dah lah, I tahun ni nak nikah, nak pergi honeymoon, nak bertandang, nak bersanding apa semua. So cuti tahunan akan banyak pakai lah. So bila shooting, I cuti 18 hari untuk shooting City Aware ni. Sebab satu episod makan masa 2 hari, kita ada 9 episod semuanya. So mula-mula I tak mau, tapi pandai producer ni, Aksak ni dia pandai. Dia habang boleh lah, wuh, sebab kalau macam Nona kan, dia pun boleh tukar pengacara bila-bila, tiap-tiap tahun tukar pengacara. Tapi kalau City Aware ni, you seorang je yang boleh, sebab it's your show. So I pun termakan lah pujian dan pujukan Acap. I pun macam okey lah Acap, okey lah. City Aware ni sebenarnya dia macam travelogue untuk kita kupas isu-isu kesihatan. Antara topik yang kita kupas, contohnya macam autism, vaksin, kencing manis, kita ada kosmetik timbang kilo, obses nak kurus. I paling suka sekali topik sex education, pendidikan seks. Sebab topik-topik lain, kebanyakannya adalah topik kesihatan yang I dah biasa dengar dan I dah biasa bagi talk ataupun bagi ceramah ataupun I sendiri belajar benda tu. Tapi sex education ni satu topik yang I rasa sangat interesting. Maybe next video I akan cakap pasal sex education pula. Bila kita kupas satu-satu isu, satu-satu topik ni, kita kupas dari sudut pandang yang berbeza. Kita kupas daripada sudut pandang perubatan, kita interview doktor pakar, konsultan, and then kita kupas daripada sudut pandang agama, kita interview mufti wilayah persekutuan, Sahib Usamaha Datuk Seri Dr. Zulkifli. Yang ketiga ni, daripada sudut pandang sosial, kita interview mangsa. Contohnya macam mangsa pergaulan bebas, kita interview ibu bapa penjaga autism, kita interview anti-vaksin, kenapa mereka tak mau vaksin. Dia bukan mangsa lah, tapi basically orang yang ada kaitan dengan topik. Ini tiga sudut pandang. Lepas tu kita interview buat box spot orang awam, macam pergi jalan-jalan dekat SACC Mall tu, cekau seorang brother ni, tanya pasal merokok. Brother, merokok macam mana? Dah berhenti ke? Setuju tak dengan 3 meter semua tu kan? So orang awam akan jawab apa awareness mereka, mereka perasan ke tak, apa pandangan mereka. And yang I paling suka sekali sebab City Aware ni dia include I punya Instagram follower. Dekat Instagram live tu kita buat live, kumpul soalan kita. Macam I cakap live hari ni, I nak kumpul soalan, nak bawa pergi jumpa doktor dan mufti. So follow Instagram semua pun macam boom, tanya-tanya soalan, I collect-collect soalan mereka. And soalan-soalan tu lah yang I pergi tanya doktor dan juga mufti. So I rasa program ni is very interesting for me. Kau tak tahulah, I shock sendiri ke sebab TV program I kan. Tapi I rasa this is very interesting. Dia tak go too deep, dia just on the surface. Tapi kita dapatkan pandangan daripada sudut pandang yang berbeza. Now I nak share cabaran-cabaran yang I tak tahu. I ingatkan shooting ni senang, macam I biasa shooting dalam studio senang je. Tapi cabaran yang shooting ni rupanya susah. Contohnya macam hampa bayangkan episod City Aware ni setengah jam je. Shooting kami sampai 2 hari untuk episod yang setengah jam. Punyalah lama sebab kita consider banyak benda. Sebab dia travelogue, kita travel daripada satu tempat ke satu tempat. Macam pagi ni kita nak shooting dekat mana? Dekat taman permainan. Kita nak shooting, okay, pagi ni kita kat Bangi. Lepas tu kita shooting scene tu dekat cafe ni. Lepas tu kita shooting box pop ni dekat SACC Mall. Lepas tu kita pergi dekat gym dekat Ampak. So flow dia macam nak kena travel, I kena tukar baju. Sebab kadang-kadang satu hari tu kita shoot untuk 3 different episode. Contoh macam kami pergi jumpa mufti kan, takkan setiap kali episode tu nak kena pergi jumpa mufti. So satu hari tu semua sekali jumpa mufti settle kan. Kadang-kadang dekat satu cafe tu kita shoot sampai dua episode lah, dua scene. So satu, sebab kita travel jauh, penat, peluh, panas. Yang kedua, skrip. Dulu I macam kagum lah dengan artis-artis ataupun pelakon-pelakon. Sebab I rasa macam panjang banyak episod, macam mana dia pun hapai semua ni. Aku nak hapai ubat-ubat ni pun pelut, payah nak ingat. Tapi artis ni boleh ingat skrip. So bila I shooting baru I tahu. Sebenarnya you bukan hafal semua sekali on the spot. Macam kita nak pergi buat exam tu, dia macam 3 minit sebelum I punya scene tu, script writer akan main, akan bagi I skrip. Skrip tu macam 2-3 perenggan. So I ulang sampai lekat kat otak. So sekali jalan I muntahkan je balik apa yang I duk hapai tadi. Dia tak perlukan memori jangka lama lah. Macam hapai hari ni, esok nak kena muntah balik tak. Macam hapai 2-3 minit tadi, sekarang muntah lah balik. Kalau tak jadi, buat link kat repeat sampai jadilah, sampai flow tu nice lah. So script dapat lambat, penat. Lepas tu sound, noise, background noise. Macam yang I tengah duk record ni kan, background noise macam tu kan. Macam tu dah kami stress. Sebab kadang-kadang bila dah ni
cakap-cakap-cakap walaupun ada mic, motor bising sikit, kacau kita punya shooting. So masa tu I macam stress lah, macam boleh tak jangan ada motor yang modified lebih-lebih sampai bunyi bising, boleh tak ada kereta yang jadi kereta biasa je, tak payah nak modified exhaust tu bising. So background noise tu memeningkan dan menyakitkan hati dan kepala I sebab kena repeat-repeat banyak kali je sebabkan background noise. Lepas tu kadang-kadang kita sampai dekat satu location tu lambat tau, sebab drag. Bila ada drag untuk pagi punya slot, dia akan drag sampai petang. So contohnya macam kita sepatutnya mai masa tu matahari tak tinggi, tapi dah sampai contohnya dekat Putrajaya tu shooting outdoor, matahari dah tinggi, shadow dekat bawah, so dia pun tak boleh shoot. So kita kena tunggu-tunggu sampai matahari hilang, tunggu sampai matahari tak ada. So benda tu antara benda yang buat letih lah, lebih draining, lebih energy draining, lebih exhausted. Padahal sebenarnya benda tu senang je. Sebab kalau fikir kan, I muntah line tu, I nak keluarkan skrip tu tak sampai 2 minit pun, tapi shooting je nak jadi sejam sebab tunggu environment settle. Ada sekali tu dekat cafe, masa kita main tu tak ada orang, kita dah booking lah, bukanlah booking, kita main cafe sponsor. Bila cafe sponsor, tak boleh lah kita nak minta dia kosongkan cafe kan, mestilah ada customer main. Tak apalah, tak ada masalah. Bila kami main, tak ada orang, perfect, cantik, set-set kamera, lampu, lighting apa semua. Sekali ada family main dengan anak-anak kecil, so kita kena tunggu depa lah. Sebab bila anak kecil ni kadang-kadang bila kita tengah shooting, dia riau, dia buat bunyi sikit, budak biasalah. So kita, kami tak boleh shooting dalam that kind of environment sebab sekejap asyik cut je, lepas tu sekejap semua orang bye-bye. So kita tunggu depa. Macam ni kami duduk bye-bye ni dengan bunyi-bunyi ni. So kita kena tunggu orang habis makan, orang balik, baru boleh start shooting. So benda tu menghabiskan masa dekat situ lah, menghabiskan masa dengan menunggu. Lepas tu ada pula kita pi interview dekat satu tempat ni, dekat Ampang, tak boleh sebut lagi bahaya. Kita interview, dah interview dah cantik interview kan, sikit lagi kita nak perhabis, like berapa soalan lagi kita nak perhabis. Lepas tu dah ada orang ramai, dan bila orang ramai bunyi bising dan benda tu takkan surut sebab it's time, memang ramai customer datang tempat tu. So lah kali kita rap lah apa yang kita duduk record selama tu, tak boleh pakai. Apa bayangkan kami daripada Bangi pi Ampang untuk shooting, lagi 2-3 soalan jalan je nak perhabis scene tu dekat Ampang tu. Tapi sebab gangguan persekitaran, so kita kena rap, stop, and kita buat kat tempat lain waktu hari yang lain. So maksudnya kita punya perjalanan yang jauh, kita dah setting-setting apa semua, wasted macam tu je. Actually as a host ataupun sebagai orang yang dah ada muka untuk di make up, buat keluar ayat liak je, I rasa I penat mental sebab nak hafal, I penat cakap. Tapi frankly speaking, I rasa abang-abang director, abang-abang cameraman tu lagi penat sebab dia perlu angkat benda, dia perlu pasang, dia perlu buat macam-macam. Dan sebagai seorang I ni orang budak net tau, budak net yang duduk dalam kelas hafal, muntahkan apa yang kita dah hafal. So bila I orang yang biasa bergaul dengan orang-orang macam I juga, budak-budak net juga, so bila I tengok orang-orang dalam industri kreatif macam ni, I rasa macam susahnya kerja hang. Sebab kerja hang, there is no black and white, tak ada fakta yang hang kena follow, tak ada guideline yang hang kena follow. Like basically it's all creativity untuk hang dapat the best result. Dan kerja hang tu devalue dengan rating. Sometimes hang buat kerja baik macam mana pun, kalau tak dapat sambutan, people won't see your piece ataupun your art. Faham tak? Macam kalau kami buat kerja, asalkan betul, you will get the credit. So I am truly thankful dengan experience I untuk shooting dengan City Aware ni. It's an eye opener lah. I harap program yang kami usahakan dengan peluh penat lelah ni akan dapat sambutan, dan hampa akan tengok untuk gain information ataupun gain knowledge daripada orang yang berbeza sudut pandang perubatan, agama dan juga sosial. So show support kalau hampa minat dengan program macam City Aware ni. So bila hampa tengok, you can give an impression to the producer and to the Astro Station yang orang minat program-program ilmiah macam ni, dan we want more. Kalau dah, hampa tengoklah drama Akasia, drama-drama balik oversea, kerja, ngampok sendiri, tender juta-juta, bilion-bilion. Jangan lupa support City Aware setiap hari Selasa pukul 7:30 petang dekat Astro Oasis 106. Bye!